Sebab itu ada ibadat daripada pandangan ini, kata Rasulullah. Apa dia? Satu, tengok Quran. Berapa lama dah kita tak pegang Quran? Kalau Quran ni boleh cakap, dia kata, kenapa orang tinggalkan aku ya? Kalau Quran ni boleh cakap, semua orang tinggalkan aku. Semua orang tak peduli aku. Semua orang biarkan aku, kata Quran. Tapi Quran tak boleh cakap. Bila hari terakhir saya pegang Quran? Bila hari terakhir tuan-tuan pegang Quran? Bilakah minggu terakhir kita pegang dan cium Al-Quran? Bilakah tahun yang terakhir kita peluk Al-Quran? Sewaktu kita kecil-kecil dulu. Ataupun kita dah tinggalkan terus Quran. Kalau dia boleh cakap, nanti dia cakap, kenapa orang tinggalkan aku? Kenapa orang biarkan aku? Besok dalam kubur aku yang akan jadi teman kau. Aku akan jadi kawan kau. Tapi semua orang biarkan aku. Semua orang tinggalkan aku. Quran ni kalau tak nak baca, tuan-tuan, ambil tengok. Buka, tengok Al-Quran. Kenapa, tuan-tuan? Bukan semua orang boleh baca Quran. Pengalaman saya berkuliah, tuan-tuan, ada orang datang jumpa saya, bukan di kalangan orang muda, tuan-tuan. Ada yang umur dah 60 tahun, 70 tahun Syekh. Umur dah 70 tahun, datang jumpa saya, Ustaz, boleh tak tolong doakan saya? Saya tak pandai baca Quran, dia kata. Ada satu masjid, seorang insan yang berumur 70 tahun nangis di atas. Nangis dekat bahu saya, basah jubah saya, dia nangis. Orang tua nangis, hodoh sikit. Orang tua ni kalau nangis, tuan-tuan, lagi-lagi orang laki-laki yang jarang nangis. Dia jarang nangis, tuan-tuan, orang lelaki. Kalau dia nangis, itulah keikhlasan air mata dia. Dia nangis, tuan-tuan, orang laki-laki ni umur 70 tahun nangis dekat bahu saya. Dia kata, Ustaz, boleh tak Ustaz tolong doakan saya? Kenapa bang? Nangis dia. Sebelum dia nak cakap, dia nangis. Saya ingat cerita ni pun saya sedih. Saya tak boleh baca Quran, Ustaz. Mudah-mudahan sebelum saya mati, saya boleh baca Quran, dia kata. Pertama, tengok Quran. Kedua, pandangan yang menjadi ibadah, kata Rasulullah, tengok Baitullah. Sekarang kan nak tawaf susah kan? Kena pakai ihram. Kan? Tengok Baitullah. Tengok Baitullahil Haram. Nabi kata satu ibadah. Tengok saja. Lagi pula, tuan-tuan, kita kaki dah tak kuat. Nak tawaf sunat macam muda-muda dulu tak larat. Tengok Baitullah, kata Rasulullah, satu ibadah. Sekarang tak macam dulu, tuan-tuan. Sekarang tak macam dulu. Saya buat haji tahun 1993. 1993 tu haji pertama saya. Masa tu Jamrah Aqabah masih satu lagi. Tak ada berapa tingkat. Semua tertumpu dekat situ. Tengok Baitullah. Dan yang ketiga, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tengok wajah mak ayah. Wahai anak-anak muda, kalau masih ada mak ayah, selalu balik tengok mereka. Tengok mereka dan apa yang perlu kalian buat. Cakap dengan mak, cakap dengan ayah macam ni. Mak, ayah, boleh tak redakan abang? Boleh tak redakan kakak? Supaya hidup kakak berkat. Satu je kunci kalau hidup nak berkat. Anak-anak, jumpa mak ayah, tolong minta doa mak dan ayah. Cakap dengan mak dan ayah, ayah, boleh tak doakan abang? Walaupun abang buat salah dengan ayah, tapi tolong doakan abang. Doakan ibu-ibu, ayah-ayah, tolong doakan anak-anak kita. Dan satu pesan saya.
Sebab kita ni umur nak balik jumpa Allah. Tolong maafkan anak-anak kita semua. Betapa sakitnya hati kita sewaktu mereka kecilkan hati kita. Mustahil, tuan-tuan. Kalau seorang ayah tak pernah kecil hati dengan anak-anak, bohong. Kalau seorang ibu tak pernah kecil hati dengan anak-anak dia, bohong. Tapi apa yang perlu kita buat? Tolong maafkan anak-anak kita. Kenapa, tuan-tuan? Saya pesan begini. Kalau kita mati dan kita bawa kecil hati kita ke dalam liang lahat, maka hidup anak-anak kita diangkat keberkatannya. Itu satu. Kedua, untuk akhirkan program ini, kita belajar maafkan anak-anak kita supaya kita harap mak dan arwah mak dan ayah kita maafkan kita. Kalau kita sendiri kecil hati dengan anak-anak kita, tuan-tuan, arwah mak ayah kita tak pernah kecil hati dengan kita. Kalau kita rasa yang sama, begitulah yang dirasakan oleh arwah mak dan ayah kita. Itulah yang berlaku kepada ayah kita dan itulah yang berlaku kepada mak kita. Dan kita takut bahawa mereka pernah kecil hati dan mereka tak menyatakan kepada kita seperti mana yang kita lakukan pada anak-anak kita. Kan, ayah-ayah? Kita kalau kecil hati dengan anak kan kita pendam kan. Kita diam aja, kita simpan aja. Kalau ibu-ibu tak, ibu-ibu dia suka tunjuk. Dia kalau kecil hati dengan anak, dia tunjuk. Tapi kalau ayah ni tak, dia diam aja. Yang pasan, yang faham kita siapa? Dia juga. Ibu-ibu yang faham kita. Tu ayah kau kecil hati dengan kau tu. Jadi kenapa kita perlu maafkan anak-anak kita? Kita berharap agar ayah dan ibu kita yang dahulu telah pergi meninggalkan kita, mereka juga memaafkan kita.